Mari kita singgah sekejap ke bahagian tajwid pada hari ini, iaitu kita nak sempurnakan hukum ra tafkhim, yakni ra tebal ketika waqaf dalam ayat yang pertama, ayat kedua dan ayat ketiga antaranya. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna anzalnahu fi lailatul qadr. وَمَا أَدْرَاكَ مَا لَيْلَةُ الْقَدْرِ لَيْلَةُ الْقَدْرِ خَيْرٌ مِنْ أَلْفِ شَهْرٍ. Surakallahu al-Azim. Tuan-tuan dan puan-puan, ibu-ibu, ayah yang dikasihi Allah SWT sekalian, tiga ayat ini dan bahkan ayat keempat yang kelima, hujung dia tu, ra tu mesti kena tafkhim semua. Sebab apa? Ketika waqaf lah, ketika kita berhenti bacaan. Kenapa? Kerana sebelum huruf ra itu ada huruf yang berbaris fathah dari atas. Jadi kita kena tebalkan ataupun tafkhim ra tu. Qadr. Kan, jangan baca tipis. Kalau nipis bunyi macam mana? Inna anzalnahu fi lailatul qadr. Tipis. Qadr. Qadr. Oh, bunyi tebal. Kan? Jadi tiga ayat, mana ayat pertama, ayat kedua, ayat ketiga, ayat keempat, yang kelima, kalau kita waqaf, berhentikan bacaan kita, semua kita kena baca dengan tafkhim ataupun tebal. Kena baca tebal. Tapi bila sama jadi tipis pula, tengok. Begitu apa detail ataupun berbeza-beza hukum Al-Quran, bacaan tajwid Al-Quran. Jadi memang kita kena baca tu berpandukan dengan guru. Moga-moga ibu-ibu, ayah-ayah, tuan-tuan dan puan-puan semua dipermudahkan Allah SWT untuk terus dalami Al-Quran insya-Allah taala. Selamat mencuba dan selamat menyemak dengan guru kita. Wallahu a'lam.